Said Mokhtar Al-Bukhari orang Melayu paling kaya di Malaysia. Satu-satunya Melayu Islam yang tersenarai dalam 15 individu terkaya Malaysia menurut Forbes. Kekayaan bersih beliau sekarang ni dah 1.6 bilion USD. Said Mokhtar banyak menyumbang kepada pengembangan anak bangsa. Beliau tubuhkan Yayasan Al-Bukhari yang banyak membantu rakyat miskin. Yayasan ni dah belanjakan lebih 300 juta untuk aktiviti agama dan pendidikan rakyat. Beliau juga tubuhkan Universiti Al-Bukhari yang memberikan bantuan pendidikan bernilai RM66,000 setahun untuk setiap pelajar. Terima kasih juga kepada Tan Sri yang baru-baru ni sudi untuk terus membantu petani dan pesawah padi selepas ditegur oleh Perdana Menteri yang mengatakan bahawa bernas hisap darah pesawah miskin. Cuma lah kan, kalau kita tengok daripada segi bilangan bilioner yang ada kat Malaysia ni, Tan Sri Mokhtar berada di tempat ke-15. Ada lagi 1 hingga 14. Ha, elok jugalah kalau Datuk Sri Anwar boleh duduk semeja dengan taikun besar gula, telco, tepung, gandum, telur dan baja untuk sama menyumbang kepada rakyat dengan jumlah yang tertentu. Contohnya Robert Kwok dan Ananda Krishnan. Mana tahulah kan, gula pun boleh turun harga, internet dan telco pun jadi lebih murah. Ha, lepas tu bolehlah kurangkan kos sara hidup rakyat, betul tak? Barulah mandani. Korang rasa macam mana?